Jenazah Sarjan Rozali Abdul Rani, 39 tahun yang maut dalam nahas selepas lori tentera dirempuh sebuah lori terbabas di kilometer 77.5 Lebuh Raya Utara Selatan, arah utara, selamat dikebumikan pada pagi 3 Februari. Allahyarham Rozali selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Gong Bayo kira-kira jam 8 pagi. Lebih 200 ahli keluarga, penduduk kampung dan rakan hadir di Masjid Gong Bayo dan tanah perkuburan bagi memberikan penghormatan terakhir. Allahyarham yang juga anak kedua daripada empat beradik meninggalkan isteri Tuan Nur Hasliza Tuan Muhammad Nur 37 tahun dan seorang anak Muhammad Nabil 13 tahun. Siapa yang bagi tahu? Ada yang sekolah bagi tahu. Beradik ada tak ada? Ada kat rumah. Aku balik sekolah lah. Lepas tu bila sekolah bagi tahu macam mana dia? Tak tahu. Dia bagi tahu kemalangan dia lah. Lepas tu terus bawa pergi hospital. Masa kita hospital macam mana dah? Kita dapat tengok ayah ke tak? Dapat. Maknanya adik tahu yang ayah dah tak ada tu, masih dalam kereta ke?